Assalamualaikum dan salam sejahtera semua pelajar. Kembali lagi dalam channel Beda Coding Sains Komputer dan kita akan sambung pelajaran kita set soalan Johor set 1 2025. Oke, kali ini kita akan membincangkan soalan 1 dalam bagian B. Oke. Are you ready? Oke, lihat sini. Ini soalan 1 ya. Raja 12 menunjukkan iklan promosi potongan harga tiket Taman Tema Sempena Cuti Sekolah. Oke, Taman Tema Air Sungai Lebam. Lihat sini, perhatikan betul-betul. Harga tiket seunit adalah 45 ringgit. Oke, lepas tu kalau beli lebih daripada beli 10 tiket ke atas maka dapat diskaun. Oke, diskaun 20%. Jadi macam mana mau kira diskaun? Kamu buat begini, 20 bahagi 100 dia 0.20. Ini diskonnya. Ya, diskon peratusnya. Tiada 100 lah ini. Kita boleh 9%, kita sudah bahagi. Jadi 0.02 kita kena tolak nih nanti ya. Oke, lepas itu kita pergi terus sini. Sebagai pembangun sistem, Anda diminta untuk menghasilkan carta alir untuk mengira dan memaparkan jumlah bayaran. Jadi yang kita akan paparkan di outputnya jumlah bayaran yang dikenakan bagi setiap kali, pembelian sahaja. Nampak tuh, sekali pembelian saja. Ini maksudnya kita sudah tahu kalau sekali saja tiada ulangan, bukan ulangan. Oke. Dengan menepati amalan terbaik pengatur caraan. Apa amalan terbaik pengatur caraan? Yang pertama dia ada apa? Pembeli ubah yang bermakna. Nah, salah satu lah. Oke, sekarang kita lihat E. E ialah bina jadwal analisis proses dan output IPO. IPO. Kamu sudah belajar kan IPO? Oke, jadi daripada sini kita sudah tahu apa variabel yang sepatutnya kita gunakan untuk mendapat jumlah. Akhirnya kita punya output adalah jumlah bayaran. Kita sudah tahu. Oke, kita buat IPO dulu. IPO ini mesti dalam bentuk kotak seperti ini ya. Gini. Oke. Kita buat dulu dia punya input. Apa? Alamat. IPO ini kamu tidak boleh berkata-kata di sini. IPO ini bermain dengan variable. Oke. Apa yang kita akan masukkan dalam I? Oke, dalam I ada apa? Oke, kita cerita tentang harga tiket, betul tak? Oke, nampak nih. Harga tiket. Oke, itu satu variable ya. Harga, kamu tulis variable, dia ada beberapa syarat ya. Dalam variable tidak boleh ada ruang kosong. Oke? Tak boleh. Dia tidak boleh dimulakan dengan nombor ataupun simbol. Dia tidak boleh apa? Tidak boleh menggunakan kata piawaian. Contoh kamu gunakan sebagai variable system ataupun print. Tak boleh. Itu kata piawaian. Oke? Dan variable adalah jenis data yang betul. Lagi variable itu kena yang bermakna. Ada makna. Oke? Jadi di sini saya akan tulis harga. Tengok, saya simpan underscore ya. Tidak boleh ruang kosong. Simpan tiket. Oke. Berapa harga tiket? Ini 45. Oke? Lepas itu kita guna apa lagi? Ada diskon. Oke, tulis ini diskon. Oke. Jadi kita mudahkan peratus ini kepada yang ini. Macam mana dapat 0.20 ini adalah 20 bahagi 100. Jadi kamu simpan 0.20. Lepas itu kita guna apa lagi? Bilangan tiket kan? Sebab yang dikira ini adalah bilangan tiket ya, bilangan. Oke, kita tulis sini bilangan underscore tiket. Tiket.
Oke, underscore tiket. Kita masukkan nilai awalnya kosong. Oke. Kalau saya tidak masukkan, boleh juga, tidak masalah. So ini bukan program ya, ini IPO. Jadi cikgu masukkan kosong saja. Sebab, yalah. Sebab apa? Kasih kosong lah. Dalam ingatan tuh dia akan kosong. Oke. Oke, lepas itu apa lagi? Apa lagi lepas tuh? Kita gunakan apa lagi? Bayaran, nah. Bayaran. Bayaran pun cikgu akan masukkan. Bayaran ini duit kan, jadi dia jenis float. Maksudnya 0.0. Nah, lepas itu kita destinasi akhir kita adalah jumlah bayaran. Nah, ini kita cari. Jumlah bayaran. Nah, jadi kalau jumlah bayaran kita tak boleh buat apa-apa. Sebab ini yang kita cari. Oke, ini yang kita cari. Oke, sekarang kita ada berapa variabel? 1, 2, 3. Oke, kejap ya. Kita berapa variabel? 1, 2, 3, 4, 5. Oke, ada 5 variabel ya. Nah, dalam IPO nih kita akan gunakan semua variabel tuh. Nah, bagaimana cikgu? Nah, nanti sabar. Oke, sekarang kita terus ke P, proses. Oke, apakah formula yang terlibat untuk mendapatkan jumlah harga di akhirnya? Apa yang terlibat dan apakah pengujian yang perlu kita lakukan untuk mencapai jumlah bayaran ini yang betul? Oke, yang pertama kita uji yang ini, kan nampak nih. Jika tiket dibeli, bilangan tiket lebih besar daripada 10. Nah, maksudnya kamu kasih masuk dari sini. Oke, pengujiannya. Apa pengujiannya? Jika bilangan ini kan bilangan, nampak tak? Kita sudah pakai ini ya, bilangan tiket lebih besar sama dengan berapa? 10. Oke? Nah, tulis begini, 10. Ini pengujiannya. Jadi apa dia buat? Kalau lebih besar daripada 10, maka dia akan buat bayaran sama dengan apa lagi? Bilangan tiket darab dengan darab harga. Mana harga tiket? Ini kan harga. Mesti sama ya. Apa yang berada di I, variable yang di I, maka di dalam P mesti sama. Ya, mesti sama. Nah, itulah IPO. Bila tiket. Oke? Nampak nih? Ya? Oke. Kamu kurungkanlah dia. Darab. Maksudnya bilangan kalau dia beli 10, kalau betul lah pengujian ini bilangan tiket ada lebih sama dengan 10. Ya, kalau betul maka dia akan buat benda nih. Oke, baca bilangan darab harga tiket. Nah, harga tiket kita tahu 45, kan? Oke, lepas itu sudah dapat bayaran, maka kita akan jawab soalan jumlah bayaran. Nah, ini yang ditanyakan. Oke, jumlah bayaran, maka kita ambil bayaran sama dengan tolak diskon. Oke, kita dapat jumlah bayaran yang sebenar. Nah, selesai di situ IPO. Nah, bila di O, dia mau apa? Lihat sini. Nah, sini. Oke, jumlah bayaran. Jadi kamu perasan tak, pelajar? Di sini tiada cerita ya, semuanya bermain dengan variable. Oke? Sekarang kita semak. Adakah variable di atas ini, di I ini telah kita gunakan? Oke, kita cek. Harga tiket ada tak sini? Harga tiket. Ini ada. Harga tiket. Nampak tak? Ada. Oke. Sekarang diskon ada tak kita guna? Ada. Here. Oke. Bilangan tiket adalah sini. Sini kita guna 2 kali kita pakai. Oke, lepas tu bayaran adalah sini dan jumlah bayaran sini. Nampak tak? Dan pastikan di jawaban akhir ini sama juga dengan di sini.
Dia minta apa? Barulah kita menjawab soalan ini. Oke, sekarang IPO kita sudah selesai. Tugasan kedua kita siapa? Tugasan kedua kita adalah membina carta alir. Oke. Nah, untuk pengetahuan kamu pelajar, carta alir nih senang kamu bina kalau ada IPO. Oke. Bagaimana? Cikgu buktikan di sini. Oke, mula-mula sekali kamu lukis dengan cantik. Ya, jangan kamu kena tahu simbol carta alir itu. Ya. Cikgu tidak pakai pembaris, tapi kamu jawab peperiksaan SPM yang sebenarnya ataupun kamu jumpa buat latihan, kamu guna pembaris. Ya. Mula. Oke. Apa-apa cerita mula dulu. Oke, pas turun. Oke. Pas itu dia jumpa siapa? Dia jumpa Ai kan? Betul tak? Dia jumpa Ai. Oke, sebelum proses Ai ini masuk dulu, kamu kena apa dulu? Kena bagi arahan lah dulu. Kan? Arahan dulu. Oke, kita buat arahan apa? Papar. Coba papar. Apa yang kamu mau masukkan? Apa yang kamu kena masukkan? Yang kita nampak. Bilangan tiket. Pikir sejenak. Oke, masukkan bilangan tiket. Oke. Ya. Kita sebab ini yang dapat diskon nih berapa pembeliannya. Oke, masukkan bilangan tiket. Jadi ini adalah kotak input output. Jadi kalau ada papar seperti ini, maka kamu mesti ada simpan macam ni. Oke, macam ni. Apa ini? Dia tanda kutip. Oke, sekarang sudah. Lepas tu bila bagaimana kita arahkan dia supaya masukkan nilai bilangan tiket tu. Ini baru dia punya kita buat outputnya sini. Ini katakan output. Oke, kita buat outputnya. Apa yang terkeluar setakat ini? Masukkan bilangan tiket. Oke, itu berlaku. Oke, sekarang saya mau masukkan. Macam mana saya masukkan? Masih lagi butang input output. Input. Kali ini papar, ini input. Input. Apa yang kamu inputkan? Bilangan. Oke, tengok variable. Mana variable? Ini bilangan tiket. Ini variabelnya ya. Oke, masukkan bilangan tiket. Oke, masuk sudah. Jadi ini juga masih lagi dalam keadaan apa? Dalam keadaan input output kan? Oke, masuk. Sekarang saya masukkan katakan saya masukkan 11. Nah, sekarang saya masukkan. Saya buktikan dengan carta alir ya. Dia betulkah carta alir kita atau tidak ya? Oke, lepas tu sudah. Sekarang apa dia buat? Dia akan uji kan? Uji. Apa pengujiannya? Lihat IPO. Jika bilangan tiket lebih daripada 10, betul? Oke. Jadi kita tulis sekarang. Kita tulis jika bilangan tiket, tulis bilangan tiket lebih besar sama dengan 10. Lepas tu kamu buat cantik-cantik macam ni. Buat diamond ya. Cantik-cantik. Oke, sambung. Kamu pakai pembaris. Oke, sudah. Kalau iya, turun sini. Kalau tidak, ke sana. Mesti macam tu. Tidak. Oke, kita selesaikan dulu kalau iya. Kalau iya, dia buat apa? Di sinilah berlakunya pengiraan tadi. Yang ada di sini, yang di sini salin saja balik, ya. Mau salin saja balik formula tu. Oke, jadi jika salin bayaran sama dengan tengok apa itu? Bilangan tiket
bilangan tiket darab dengan harga tiket. Harga tengok variabelnya. Harga tiket. Oke, tutup. Lepas itu yang keduanya siapa? Jumlah bayaran. Jumlah bayaran underscore kan. Jumlah bayaran sama dengan bayaran tolak diskon. Oke. Itu ini kotak apa ini? Proses. Di dalam proses kan? Ini proses. Kenapa tidak boleh proses? Sebab dari IPO kita sudah beritahu di sini selagi ada umpukan ini adalah kotak proses P. Gitu ya. Oke, selepas itu sudah lepas dia buat nih. Ini kita cerita yang iya dulu ya. Selepas dia buat nih, udah dapat jawaban dah. Oke? Maka dia akan cetak siapa? Papar siapa? Papar jumlah bayaran. Oke. Jumlah underscore. Oke, jangan lupa tuh kena sama dengan di IPO. Jumlah underscore bayaran. Huruf B itu huruf besar kah? Cek balik. Jumlah huruf kecil. Oke. Jumlah bayaran. Ini adalah siapa nih? Ini adalah kotak input output. Nah, oke. Lepas itu turun. Ini sentuh ya, sentuh begini. Sentuh. Jangan pula kamu buat macam ni. Ada dua anak panah. Tak. Dia satu anak panah aja, lurus saja macam ni. Oke, lepas tu tamat. Oke, ini untuk ya sudah tamat. Sekarang untuk tidak pula. Apa dia buat? Untuk tidak, apa yang dia buat? Tiada diskon. Maksudnya kalau tiket itu kurang daripada 10 tiada diskon. Jadi dia akan buat kotak proses juga. Apa di dalamnya? Jumlah sama juga variabel akhir tuh. Jumlah ini macam ini. Oke, tulis sini ya. Jumlah apa? Jumlah cikgu sambung sini ya di bawah. Ndak mau curi ini boleh kah? Oke, cikgu sambung jumlah underscore bayaran. Oke, sama dengan apa? Harga tiket kan? Harga tiket. Oke, kita ambil formula yang pertama tadi. Ya, ini. Bilangan tiket, sebab mungkin dia beli 3 tiket kan. Jadi kita tidak perlu lagi menggunakan variabel bayaran di situ. So, tujuannya variabel bayaran ini adalah untuk menolak diskon, untuk dapatkan jumlah harga. Jadi kalau tidak, kita masukkan saja jumlah harga. Kita masukkan bilangan tiket. Tidak cukup ya. Oke, macam mana mau tulis ya supaya cukup? Ini kotaknya kena besar sedikit. Coba kita berusaha untuk supaya dia muat. Oke. Yang patut kamu simpan sini adalah jumlah harga. Jumlah bayaran. Gimana ya mengatasi jumlah bayaran? Oke, sama dengan kamu masukkan bilangan tiket. Oke, lepas itu darab dengan harga apa? Tiket. Oke. Dan ini adalah proses ya, proses. Nah, menyentuh sudah. Jangan sentuh. Sebab ini terlampau limited cikgu tulis ya.
Jadi kamu jangan ikut cikgu. Yang paling penting kamu paham nih. Oke, ini adalah bentuk proses dan ini dia punya tidak. Nah, macam tu. Oke, lepas tu dia ke mana? Dia ke turun sini. Oke, dia turun. Dia turun sini, dia akan tunjuk sana. Oke, jadi lihat sini. Kita uji ya, kita uji. Oke, kita katakanlah sekarang kita uji ya, betulkah cerita alir nih? Kita uji dulu. Oke, sekarang katakanlah cikgu masukkan jumlah tiket cikgu inputkan, saya tukar menjadi 12. Oke, sekarang cikgu uji. Adakah 12 lebih besar daripada daripada 10? Iya. Kalau iya, apa dia buat? Oke, bilangan tiket berapa? 12. Oke, 12. Harga tiket, tengok harga. Tengok dalam IPO kamu, harga tiket berapa? 45 kan? Oke, jadi dalam 45. Oke, jadi kita dapat, coba kamu kira, kamu akan dapat bayarannya dan dia akhirnya dapat jumlah. Kamu kira sendiri ya. Lepas tu diskon berapa? Kamu tengok situ. Diskon 0.20. Bayaran kita sudah tahu berapa hasilnya di sini. Kamu kira sendiri. Cikgu tidak perlu kira. Nanti kepanjangan video kita ini. Oke, kamu akan dapat jumlah bayaran. Oke? Nah, cikgu mau tunjukkan aliran saja ya. Oke, katakanlah kita uji pula yang tidak. Oke, katakanlah cikgu masukkan 5. Bilangan tiket adakah lebih besar daripada 10? Tidak. Nah, dia ke sini kan. Jadi lihat sini. Bilangan tiket berapa? 5. Darab dengan harga 45. Nampak tak? Dimasukkan terus ke dalam jumlah harga. Nah, bila dia turun sini, dia akan dicetak? Jumlah harga juga. Nampak tak? Maksudnya sudah siap carta alir kita. Dapatlah kamu 11 markah. Oke, itu saja daripada cikgu untuk soalan 1 ini. Tak boleh cikgu lama-lama, nanti video cikgu panjang. Nanti bosan jok kamu nengok kalau panjang sangat. Ya, oke, nanti ikut lagi channel cikgu, beritahu kawan-kawan yang lain. Oke, masuk lagi, kita akan sambung di siri seterusnya, yaitu soalan 2 yang ini. Itu saja ya.